Hai, kita orang tengah tunggu untuk Dubai Fountain punya performance. Ai. Ai. Ai ni. Ha, ai dia apa? Dia menari, ai menari. Macam tu. Ha, macam tu. Ya. Tu tu. Okey. Okay. Hai. Okey, kat belakang ni Burj Khalifa. The tallest tower in the world. Tu. Okay, so kat sini boleh nampak lah. Belakang ni sangat ramai orang. Ada yang tourist, ada yang resident kat sini. So memang pack sangat lah, boleh tengok. Ramai. Semuanya tengah tunggu Dubai Fountain punya performance. Okay. Lagi, Lisa rasa lagi 2 minit kot. Okay, nanti saksikan. Kami ingin mengucapkan selamat Hari Merdeka yang ke-62 untuk Malaysia. Merdeka! Merdeka! We love you Malaysia. Sayangi Malaysia ku. Apa tu Malaysia?